Banyak perkara dalam dunia ini tidak menentu, tapi satu perkara adalah tentu, iaitu perubahan akan sentiasa berlaku. Dan pada tahun 2023 ini, baru-baru ini terdapat banyak cakap-cakap dan publicity berkenaan dengan AI, Artificial Intelligence, khasnya dengan kemunculan ChatGPT. Di saat AI seperti ChatGPT terus berkembang, kemungkinan kehilangan pekerjaan bagi pekerja manusia menjadi semakin nyata. Kebangkitan AI menimbulkan persoalan tentang masa depan kerja dan peranan teknologi dalam hidup kita. Adakah AI akan menjadi alat untuk meningkatkan potensi manusia atau adakah ia akan automasikan pekerjaan dan menjadikan pekerja manusia kurang relevan? Realitinya, masa depan tidak menentu dan kesan AI ke atas pasaran kerja masih belum dapat diramal secara sepenuhnya. Adakah AI mungkin dapat menggantikan anda? Mungkin AI dapat menggantikan pengacara. Kerana pembukaan yang baru saya bacakan tadi dijana sepenuhnya oleh ChatGPT. Ini Dialog 3 Penjuru. Baik, hari ini saya bersama dengan Profesor Dr. Zuriati Ahmad Zulkarnain, Profesor Rangkaian Komputer dan Keselamatan Maklumat di Fakulti Sains Komputer dan Teknologi Maklumat UPM, Profesor Zaharum Naim, Pengerusi Pergerakan Tenaga Akademik Malaysia atau GERAK, dan juga Profesor di University of Nottingham in Malaysia, dan Dr. Pu Kuan Hung, Ketua Saintis Data BAT dan juga pakar kecerdasan buatan. Terima kasih semua kerana menyertai Dialog 3 Penjuru. Terima kasih. Saya ingin mulakan dengan Dr. Pu. Doktor, soalan yang sering ditanyakan sejak bertahun lepas tapi sejak kebelakangan ini dengan kebangkitan ChatGPT dan sebagainya timbul kembali dengan mungkin lebih hangat. Adakah kita patut khawatir AI akan mencuri lebih banyak pekerjaan kita? Ini adalah soalan yang sering ditanya kebanyakan dari kawan-kawan saya semua. So AI is actually progressing quite new, especially in the recent years. But AI is not something new. So AI has been around since 1950s. So for 70 years it's been around. So tapi sejak 1980, 40 years ago, AI has been going up. It's because of the new technology and also because of the new modeling system and computer system. So AI has been around. So if you talk about AI is not new. So if you talk about even your smartphone that you are using has AI is being powered, there is power inside there. So if you see that around the 40 years, you see that the people losing their job. So I don't see, but AI create more opportunity to have more new jobs. For example, now we're talking about knowledge workers. We're talking about there's a new career like data science, machine learning engineer. So I rasa AI is not going to steal our job. Definitely AI will actually help to create more opportunity, and AI also help to actually reduce some of the work that human has been taking maybe longer time to do actually. So I don't see that AI is stealing our job. Dan ada yang berkata AI tidak akan mencuri pekerjaan kita, tetapi mungkin pekerjaan kita akan dicuri oleh orang yang pandai menggunakan AI. Dan saya ingat Jack Ma juga pernah berkata selepas AI ini cukup hebat untuk melakukan kebanyakan kerja yang mungkin bersifat repetitif, manusia secara teorinya akan bergerak ke arah pekerjaan yang lebih berkualiti tinggi. Prof Zaharum, adakah Prof setuju dengan ramalan ini? Setuju, kebanyakannya saya setujulah ya, sebab saya rasa manusia kreatif dan sanggup mengadaptasi kepada perubahan ya. Of course kenalah buat persiapan ya, harus melihat ke hadapan dan mengkaji implikasi sosial atau human cost penciptaan dan perkembangan teknologi. Lebih senang untuk berbuat demikian untuk negara-negara maju yang mempunyai keuangan untuk membuat perancangan ini. Tapi jika kita lihat sejarah, tak berapa mudah untuk negara-negara membangun. Ini menunjukkan terdapat ketidakseimbangan atau inequality yang masih ada walaupun banyak perkembangan dalam teknologi. Ketidakseimbangan ini saya rasa yang patut kita masukkan dan teliti dalam apa jua perbincangan tentang teknologi baru dan masyarakat. Kita akan bercakap mengenai ketidakkeseimbangan itu dan juga inequality sebentar saja lagi, Prof. Tapi saya mau pergi ke Prof Zuriati. Prof, sektor mana yang Prof rasa akan paling mendapat manfaat daripada pemerkasaan AI? AI menjadi lebih bagus, dan sektor mana dalam ekonomi kita yang mungkin akan paling rugi?
Okey, Luqman, ya, kita kena lihat apakah itu AI. So adalah kecerdasan buatan yang melibatkan perisian dan juga perkakasan. Dan kalau kita dengar sekarang ni tentang ChatGPT ke Bard ke, itu adalah contoh platform, ya, platform di mana boleh diguna pakai oleh kesemua agensi dan pihak yang mana mereka memikirkan bahawa mereka di mana yang pertama asasnya, ya, untuk memastikan bahawa pekerjaan itu akan menambahkan lagi produktiviti dalam masa yang sama dapat mengurangkan masa yang diambil, ya. Dan of course di situ bila mengurangkan masa akan bertambah lagi kecekapan, ya. Jadi inilah peluang yang mungkin diambil oleh mana-mana sektor yang melibatkan kenapa mereka penting, kenapa mereka perlukan AI, ya. Jadi pada saya banyak sebenarnya agensi-agensi yang boleh ambil peluang keemasan sebegini. Dan dalam masa yang sama dia teknologi ini tidak akan, ya, menggantikan kemahiran manusia. Yang ada pada manusia adalah ilmu dan juga kemahiran, ya. Tetapi AI ini adalah manusia yang modelkan, yang programkan, ya. Jadi kalau sektor pembuatan perkilangan, jadi kita nampak di situ ada peluang sebenarnya untuk mereka tambah baik, mereka tingkatkan produktiviti, mereka kurangkan kos, ya, untuk hire ramai lagi pekerja-pekerja. Jadi pada saya banyak agensi yang boleh ambil peluang ini dan of course yang saya nampak di sini adalah sektor pembuatan. Tapi rata-ratanya pakar sememangnya setuju bahawa AI tidak akan mencuri pekerjaan kita dan rata-ratanya setuju bahawa manusia boleh bergerak ke pekerjaan yang lebih berkualiti tinggi dengan kerja-kerja yang mungkin bersifat repetitif akan diambil alih oleh AI. Tetapi kita ada juga contoh-contoh dunia sebenar di mana sememangnya ramai pekerja dibuang dan digantikan oleh AI, dan mungkin ada di antara anda yang di luar sana yang tahu berkenaan dengan berita ini baru-baru ini selepas kemunculan ChatGPT. BuzzFeed sebagai contoh, portal berita atas talian, memilih untuk membuang kira-kira 180 orang pekerja dan menggunakan ChatGPT untuk menulis artikel berita. Jadi Dr. Poo, walaupun kita jangka secara umumnya pekerjaan yang lebih berkualiti akan pergi ke manusia selepas AI ambil alih, tapi setidak-tidaknya akan ada golongan yang sememangnya akan dibuang, akan tercicir. Dr. Poo setuju atau tidak? Saya setuju. So seperti bila typewriter masa kita guna typewriter dulu, so kita ada typing. Tapi sekarang kita guna word processor macam Microsoft Word. So bila ada Microsoft Word, semua orang boleh type dan Microsoft Word boleh correct kalau kita punya grammar, spelling semua. So pekerja seperti typist tidak diperlukan lagi. So mengikut pergerakan masa, profession pun akan berubah. So kalau profession yang tidak mempunyai keupayaan yang tinggi, mungkin perlu meningkatkan taraf pendidikan atau improve their self competency so they can actually maybe learn new skills or new course to actually improve themselves to move along with the economy. So I think yes, time will progress, change of profession will also progress, but people need to adapt to the progress and see how we can actually move along with the time. Prof Zaharom, adakah AI akan menggalakkan kita untuk malas berfikir? Tanpa AI pun saya rasa ramai yang malas berfikir. Thinking, especially critical thinking, has not been the forte of many, including Malaysians. Let's face it. Some blame it on cultural background. I prefer to blame it on our education system yang tidak menggalakkan kita berfikir secara mendalam, secara kritis dan secara kreatif. So saya rasa tidak seharusnya blame AI. We can prepare for all of these kind of things. Kita harus memikirkan kembali adakah kita sebenarnya berfikir dengan erti kata yang sebenarnya. And I think we will at the end of the day. Jika kita lihat perkembangan teknologi, sememangnya manusia jika diberi peluang akan mengikut perkembangan tersebut dan menghasilkan barang-barang baru untuk teknologi tersebut. Kita harus sedar bahawa AI sendiri dihasilkan oleh manusia kan, berasaskan daya kreatif kami so malas berfikir ni
tak bolehlah kita menyalahkan AI, saya Ya, rasa. sememangnya kita tidak menyalahkan AI 100%. Seperti yang Prof sebut Ustaz tadi, ada banyak faktor yang menyumbang kepada kemungkinan kita malas berfikir ataupun kekurangan daya untuk berfikir secara kritis dan kreatif. Tetapi adakah Prof setuju dengan pernyataan bahawa AI akan memangkin lagi kemalasan kita untuk berfikir? Kerana terdapat contoh di serata dunia, karya-karya dihasilkan menggunakan ChatGPT, pelajar universiti menulis kertas akademik menggunakan ChatGPT, sudah ada bukti-buktinya di situ. Jadi bukanlah satu-satunya faktor itu adalah AI, tetapi adakah AI mungkin akan lagi menyukarkan kita untuk menyelesaikan masalah malas berfikir ini? Saya rasa AI atau tidak, ChatGPT atau tidak, benda itu berlaku, dan ia berlaku, kita harus membuat research untuk meneliti adakah ia berkembang dengan meluasnya atau adakah ia specific instances saja, ya. Kalau macam dari 100 cases ada satu saja yang membuat demikian, then I think you cannot blame AI untuk memangkinkan. Ia mungkin memberi akan sedikit advantage untuk menghasilkan bahan-bahan tersebut. But at the end of the day, jika kita lihat recent information pun, apa yang dihasilkan bukanlah Shakespearean works of art atau the high forms of creativity, yeah, or even writings dan sebagainya. If we look at the whole history of writing in the context of the world, literature dan sebagainya, good literature is still being produced, yeah, in every area, yeah, good music, in every form of the arts. There are still good people there, and the good is still in the majority, I feel, in that kind of sense, yeah, that AI won't necessarily mematikan yang baik dan yang kreatif tersebut. Saya lebih optimis. Ya, jadi Prof Zuriati, seperti yang kita sebut Ustaz tadi, muncul semakin banyak insiden khasnya sejak kebelakangan ini dengan kemunculan ChatGPT, dengan kemunculan bakal Bard yang akan dihasilkan oleh Google untuk bersaing dengan ChatGPT. Banyak insiden yang muncul di mana AI digunakan untuk menulis kertas akademik, menghasilkan karya dan sebagainya. Adakah ini merisaukan atau adakah ini menjadi contoh penggunaan teknologi untuk mencapai matlamat dengan lebih efisien? Okey, pada saya yang berada di institusi, jadi kita nampak bahawa ini adalah teknologi, ya. ChatGPT adalah teknologi, Bard juga adalah teknologi yang terkini dan mungkin akan ada lagi banyak selepas ini. Kita tak tahu. Jadi pada saya sebagai pengamal akademik, ya, dalam menghasilkan makalah akademik, sepatutnya yang lebih penting di situ adalah daya kreativiti, problem solving, sangat penting. Tetapi teknologi adalah lagi memudahkan, lagi mempercepatkan, ya. Jadi yang penting sekarang bila laporan dikeluarkan, makalah dihasilkan, yang penting adalah originality. Authentication of the produk tu sangat penting. Jadi seharusnya di peringkat IPT sepatutnya memang ada satu mekanisme bagi memastikan keesahan originality of the work. Betul ke itu adalah dihasilkan daripada hasil penyelidikan pelajar ataupun ia adalah hasil daripada outsource, ya, ataupun ia adalah hasil daripada teknologi. Kesemua ini dapat dirungkaikan bila mana ada satu mekanisme yang boleh mengesahkan bahawa ini adalah originality of the work yang dihasilkan oleh penyelidik tersebut, pelajar tersebut. Jadi pada saya ini adalah satu bentuk peluang yang harus diguna pakai sama ada dalam kelas ataupun dalam sebarang bentuk aktiviti, ya, yang boleh mempelbagaikan lagi, ya, untuk kita brainstorming ada tak chatbot ini bagus atau tak bagus, boleh diperbaharui, boleh ditambah baik dan sebagainya. Mekanisme untuk mengesahkan itu sangat penting. Hanya sebulan lepas, University of Pennsylvania's Wharton School menemui ataupun membuat dapatan bahawa ChatGPT jikalau diberikan ujian MBA, Masters of Business Administration program itu, boleh mendapat skor B- atau B. Jadi penting untuk universiti mencari cara untuk menentukan sama ada satu-satu penulisan itu adalah plagiat daripada ChatGPT ataupun hanya copy and paste, dan saya tahu ia dilakukan di peringkat antarabangsa, tetapi universiti-universiti awam di Malaysia ini, adakah kita bersedia dan kita mempunyai safeguards yang cukup untuk mengelakkan ini daripada berlaku? Kerana AI bergerak dengan begitu pantas, adakah Prof merasakan universiti kita juga boleh bergerak sama pantas atau lebih pantas untuk catch up dan memastikan tidak akan berlaku insiden penipuan seperti ini?
Ya, pada saya sangat penting satu mekanisme harusnya ada di peringkat IPT macam mana untuk menentukan kesahan ya daripada perkembangan teknologi. Sama ada di dalam kelas daripada laporan of course bila generate oleh teknologi so kita tak boleh ya hanyalah bergantung kepada teknologi semata-mata untuk menentukan A, B dan sebagainya. Mungkin boleh pelbagaikan dalam bentuk assessment ya, sama ada dari segi oral ya untuk menentukan pelajar tersebut betul-betul faham apa yang dihasilkan. Especially kalau melibatkan master dan PhD, mereka perlu melalui viva dan ada examiners yang menentukan kesahan terhadap penyelidikan yang dijalankan. Dr. Pu, seperti yang kita bincang sebentar tadi, matlamat pendidikan kita adalah untuk menghasilkan individu yang berfikiran kritis dan juga kreatif. Bukan hanya untuk menghasilkan pekerja, bukan hanya untuk menghasilkan individu yang berupaya menghafal dan lulus peperiksaan. Jadi penekanan diberikan kepada problem solving skills, critical thinking dan sebagainya dan menggunakan alatan sedia ada untuk mencapai matlamat. Saya berbalik kepada soalan saya sebentar tadi. Adakah penggunaan ChatGPT untuk menghasilkan kertas akademik ini satu bentuk menggunakan teknologi untuk mencapai matlamat dengan lebih efisien, iaitu satu contoh menggunakan pemikiran kreatif dan alat yang kita ada? So, ChatGPT ataupun BART yang akan dibuka daripada Google adalah satu teknologi yang sedia ada sekarang. Tapi mungkin in the future, there are more stimulus technology. What I feel that students should learn, first of all, every technology can be abused. You can actually abuse any technology out there. That's the first thing. Second thing is, ethical is very important. Students should learn that if they want to abuse any technology, they might gain a certain grade now, but in the future, this technology is also available in the workplace. Okay, how are you going to compete in the workplace because this technology is available out there? So what I should feel is this technology, if for example, like you said, ChatGPT can pass Wharton Business School, boleh dapat B atau B minus. So what we can say is, if if you use ChatGPT to come up with the first draft of your report, that is going to give you B minus. But how are you going to improve the report generated by ChatGPT to be better, to actually get more beyond B minus, which is aiming for A or A plus, by inputting your creativity, by inputting your critical thinking into the report? Then that's how you can use ChatGPT, all this similar technology more efficiently, so to actually allow you to actually produce a better result, a better output. Yeah. That's how I see it. Because in the real world, in the workplace, this ChatGPT also will be there. So if you're going to use ChatGPT, you can survive in universities, but you are not going to survive in the real world. Dr. Pu membangkitkan poin yang agak menarik. Prof. Zahrom, pelajar sekarang ni pun pandai kalau mereka mahu menipu. Bukan saja pelajar, tetapi individu mana sahaja yang mungkin mahu menipu dan menggunakan ChatGPT. Mungkin mereka akan lakukan seperti apa yang Dr. Pu gambarkan sebentar tadi. Mungkin mereka akan keluarkan draft pertama kertas akademik itu, kemudian mereka akan edit saja supaya tidak terlampau jelas. Mereka copy-paste daripada ChatGPT. Dan mereka akan menyunting sedikit sebanyak. Adakah itu juga menghadkan kreativiti? Adakah itu juga satu bentuk penipuan? Jika saya nak buat satu tesis, saya hanya hasilkan first draft daripada ChatGPT dan saya tukar sedikit-sedikit. Jadi saya tak buat kerja itu from scratch. Adakah itu creativity, problem solving skill, atau adakah itu dikira sebagai penipuan, dan bagaimana universiti ingin menghalang insiden seperti itu berlaku? Okey, pada pendapat saya, kalau the first draft is based essentially on ChatGPT or whatever program you can have or application, itu saya rasa tak is salah jugalah, because the origins of the idea and what makes up the idea bukannya daripada pelajar tersebut atau pensyarah tersebut, tetapi daripada that program or the application, the AI. Tapi dan ini menunjukkan kalau digunakan sedemikian, saya rasa satu soalan yang lebih luas
dibukakan, ya, itu fenomena penghasilan kerja yang atau karya yang tidak asli, yang diciplak, yang fraudulent, ya. Ada atau tidak fenomena AI ini telah berlaku dan akan berterusan, ya, jika kita tidak menganalisis apa latar belakang tersebut. Ini bukan salah AI, tapi salah satu masyarakat yang tidak mementingkan etika seperti yang dikatakan oleh Dr. Fu tadi, tidak mementingkan etika dan integriti. When you have universities, for example, let's be very, very, very open about this in the context of Malaysia and other countries as well. When you have universities encouraging such practices, when it's institutionalized, then evidently there's something very wrong with the wider environment. Within Ada universiti yang menggalakkan lagi amalan itu. menggalakkan menggunakan pelajar umpamanya untuk menghasilkan karya bersama dengan mereka punya supervisor umpamanya sebelum mereka dapat graduate, ya. Maka dan dalam konteks ini supervisor tersebut namanya akan masuk dalam karya tersebut, ya. I think for some accept that. Some universities also accept that, I know. But I think there's something fundamentally wrong dengan tersebut. Penghasilan oleh pelajar tersebut seharusnya menjadi karya dia, ya. Supervisor punya kerja ialah untuk supervise. Jadi janganlah nak menempel. Of course they say tanpa supervisor tersebut ini tidak dapat dimasukkan dalam karya dalam jurnal terbaik. To me it's nonsense. Yeah, if it's a good piece, it's a good piece. You don't need a supervisor's name there, I feel. Yeah, that I feel is one of the major problems that we have in the context of our country and other countries as well. The institutionalization and the legitimizing of practices like that. Yeah. Prof Zuriati, adakah kita perlu terima saja hakikat bahawa jika ada golongan yang pandai untuk menipu menggunakan AI ini seperti yang saya sebut tadi, itu adalah satu contoh yang simple saja, mungkin ada yang lebih rumit yang menggunakan draft kedua, ketiga, keempat, tetapi asasnya adalah diambil daripada enjin AI seperti ChatGPT. Jika ini ada, adakah kita hanya perlu terima hakikat bahawa tidak semuanya akan dapat dikesan dan dihalang oleh universiti dan kita sedikit sebanyak akan bergantung kepada honor system untuk memberikan ijazah ataupun doktor falsafah dan sebagainya? Okey, Luqman, sebenarnya itulah tugas, ya. It's supposed to be mutual agreement di antara pelajar dan juga pensyarah, ya. Saya faham, saya yakin bahawa setiap IPT masing-masing ada sistem macam mana daripada awal pelajar itu bersama dengan supervisor sehingga akhir dia bergraduat. Jadi itulah tugas supervisor untuk membantu, ya, dari sudut research. Bila mana ada laporan yang dihasilkan oleh pelajar, first draft katakan. Jadi of course di situ perlu ada pemantauan, ya, daripada supervisor. Itu adalah fungsi supervisor untuk melihat, menyemak, sama-sama mengulas, menganalise terhadap hasil research yang telah dijalankan, ya. Sebagai pelajar mungkin ada certain view pelajar tak nampak. Dia sebagai supervisor yang telah melalui pengalaman beberapa puluh tahun, ya, berada dalam penyelidikan tersebut. Jadi itulah antara pengalaman sangat berharga untuk diberikan kepada pelajar, ya, dalam menyelia hasil research pelajar, ya. Jadi pada saya tak nampak di situ macam mana pelajar akan menipu, ya, sebab sebagai supervisor kita akan turut bersama dengan pelajar dalam menghasilkan journal publication, sebab kita nampak ada ruang perspektif yang mana pelajar itu tidak dapat memikirkan, tidak dapat analyse. So kita boleh turut sama berikan conclusion, ya, terhadap setiap result yang dihasilkan. So saya rasa di situ ada nampak mutual agreement dan mesti kedua-duanya antara pelajar dan juga supervisor mesti sama-sama agree that these are our research work, ya. Dan pelajar akan berkongsi pengalaman daripada supervisor. Jadi bila melalui satu sistem yang agak baik, ya, daripada awal sehingga akhir, di mana setiap
publication akan dimasukkan, ya, arrangekan, ya, adalah merupakan satu contribution terhadap tesis pelajar. Jadi itu adalah satu kebanggaan, ya, di mana pelajar dapat menghasilkan research yang di dalam kualiti yang baik, di mana telah pun dinilai, telah pun di recognize, ya, oleh examiners, ya, maksudnya reviewers oleh mana-mana jurnal. Jadi pada saya, bila mana ada comments yang enggak baik daripada reviewers journal, ini merupakan satu penambahbaikan, ya, terhadap hasil research yang dijalankan pelajar lah. Jadi sistem yang baik di IPT akan menambahkan lagi kualiti terhadap kerja yang dijalankan oleh pelajar. Baik, Prof. Zuriati, saya ingin beralih ke isu data dan juga keselamatan kerana Prof adalah pakar keselamatan maklumat juga. Kita lihat sejak kemunculan media sosial ini, pelbagai data dan maklumat kita dikumpul setiap hari. Ada juga kadang-kadang insiden ia dikongsi dan dijual mungkin secara haram dengan kerap. Adakah penggunaan AI akan mempercepatkan trend ini? Kerana andaian selamat bahawa dengan kemunculan dan penggunaan yang meningkat terhadap AI juga, akan ada lebih banyak pengumpulan data kita, termasuk yang kita key in sendiri dalam ChatGPT jika kita ingin bertanya itu dan ini. Adakah kita perlu ambil sebarang langkah keselamatan tambahan untuk menjaga data dan privasi kita? Okey, dalam kes ini, ya, kita perlu ingat, ya, bahawa setiap data yang kita letak pada laman web, ya, akan dikompil, akan di-crawlkan oleh AI tersebut, ya. Jadi apa-apa contohnya Luqman Haris. So AI akan cari apa yang berkaitan dengan Luqman Haris, ya. Banyak di internet. As long as kita publish benda tu dekat laman web, everybody can view it, can see. Dia dapat tahu dah kat mana, apa kesukaan dan sebagainya. Jadi pada saya, ya, sebagai pengguna, ya, yang kita tidak boleh elak, ya, yang penting adalah data. Kalau yang memang data itu adalah peribadi, tidak sepatutnya dipublish dan diletakkan di laman web lah. Jadi apa-apa yang lain yang kita nak share, ya, kita boleh teruskan. Baik, itu ada apa yang ada di dalam kawalan kita sendiri, tetapi ada juga yang mungkin di luar kawalan kita. Sebagai contoh, saya ingin tujukan kepada Dr. Pu sebelum saya kembali ke Prof. Zaharom. Dr. Pu, AI ini bukan sahaja melibatkan perkara-perkara ataupun alatan seperti ChatGPT, bukan sahaja melibatkan platform yang direct kepada user, tetapi juga mungkin keperluan industri ataupun penggunaan industri. Sebagai contoh, AI digunakan di setengah negara sekarang untuk facial recognition, pengecaman wajah, untuk menjaga aliran trafik dari jauh dan sebagainya, untuk melihat keadaan foot traffic di satu-satu jalan. Dan saya lihat perkara ini sudah pun dilakukan di China sebagai contoh. Jika dan bila ini berlaku, tidak dapat dielakkan bahawa data kita akan dikumpulkan. Wajah kita mungkin akan diimbas dan dimasukkan ke dalam database. Jadi selepas dan bila ini berlaku secara besar-besaran di semua negara termasuk Malaysia, dalam kita ingin digitalize negara ini dan menjadikan pengawasan kita lebih efisien menggunakan AI dan teknologi, adakah kita perlu berdepan dengan hakikat dan terima sahaja hakikat bahawa lebih banyak data kita akan dikumpul dan tidak ada apa yang kita boleh lakukan untuk menghalangnya? Sememangnya kebanyakan negara sekarang ada CCTV, dan CCTV in public area is actually collecting a lot of information, a lot of data about us, especially our facial recognition. But I think the problem now is, first of all, I think the people need to be aware they have the right of their own data. Okay, for example, when Google Street, they collected data about the street, there's a lot of data collected about the house number plate, also car number plate. So then people voice that they're not happy that their house number and the face and the car plate is actually recorded and stored in Google Street. Then Google actually took action that they blur out all the faces and all the car plate number and house number in the Google Street. So I think in any country, if people are aware that data is belong to them, so we should always ask the government to actually protect our privacy. We should have a good regulation to know that the people are not happy. Certain data need to be protected. There should be also a law to protect, or penalize if any company, when they have any hacking or data breach, there should be a law to penalize the company. In Malaysia, we see that a lot of company and a lot of data breaches have happened, and we don't see any action taken. And we just know that now this company data is being hacked and millions of data being sold on the dark web. So, but then there's no action taken, and then the company says, we acknowledge such data has been hacked, and then it seems like we feel that we are very frustrated.
and feel like there's no regulation to protect us. No? So I feel that yes, in the future there's a lot of data being collected by us, but we as the user should be aware of our right to protect our data, and the government also should help to have a good regulation to actually build a better ecosystem or framework to protect the user, and also to make sure certain incidents will not be happen. And if the company, especially like in Europe countries, there's a very strong GDPR, General Data Protection Act. They actually protect. If the company need to store any data, whatever, it need to get permission first from the user. For every single data need to be stored, need to get permission. So we should move toward that direction where the user has to aware what data being collected, and user has the right to say no or no to actually to provide the data to be. Those are companies which are maybe easier to monitor and penalize. How about governments which are more powerful? Do you trust governments to actually always be ethical and always ensure that they only collect data that are necessary among its citizens, including this government or any future governments that will rule this country? Yes. So that, because we are a democracy country, we have the right to vote our government. So I think people need to practice their right to actually to choose whichever government that they think is protecting their right. That's very important. Unlike certain countries, they have no much of right. So it's up for them to actually tell the direction for the government. Prof Zaharom, adakah Prof merasakan bahawa kesedaran mengenai ataupun sebenarnya kepedulian mengenai privasi di Malaysia ini tidak begitu tinggi seperti mana kita saksikan di Amerika Syarikat ataupun negara-negara Eropah, di mana mungkin ada sekelompok besar orang, khasnya mungkin, maafkan saya, mungkin lebih lanjut usia, yang mereka tidak begitu peduli data mereka dikumpul, khasnya melalui pengimbasan wajah dan sebagainya, dan mereka terima saja sekiranya ia dipasarkan sebagai alat untuk memastikan penguatkuasaan yang lebih bagus dan memastikan keamanan dapat kita sentiasa jaga di jalanan. Saya rasa bukan hanya tidak peduli, kebanyakannya tidak sedar tentang the technology and the usage of the technology. Apa yang Dr. Foo katakan tadi benar. There's a lot of CCTVs around here that can take that not only can but have actually gathered kita punya data. Tetapi mereka harusnya disedarkan, dan ini saya rasa masalahnya ialah terdapat pemimpin-pemimpin kerajaan yang mungkin pun tidak sedar atau tidak peduli, dan mereka harus, seperti Dr. Foo katakan tadi, ditekankan untuk mengambil tindakan-tindakan yang sebenar sewajarnya, enforce. I think we have a Data Protection Act. How strong is that Data Protection Act? We have to examine that in greater detail, right? So sebab we shouldn't leave everything, and in any case kita seharusnya tidak leave everything to kerajaan. Banyak kerajaan ada kepentingan sendiri mereka sendiri. Perhaps we should start seriously thinking of independent bodies, made up of different stakeholders, for example, to monitor and determine the potential abuses and uses and abuses of AI. We cannot just leave everything to the government of the day, because governments have their own interests at heart. And they can use that data to monitor citizens as well, as they have done in many countries. Prof Zaharom cakap berkenaan dengan kerajaan, sejak azali lagi saya rasa terdapat banyak kritikan terhadap kualiti perkhidmatan kerajaan dan juga penyampaian perkhidmatan kerajaan. Itu adalah the honest truth. Tetapi bercakap berkenaan dengan AI, bukan semuanya buruk, banyak juga yang baik. Jadi bagaimana kerajaan patut menggunakan AI untuk menambah baik urusan seharian dan pentadbiran negara, menjadikan ia lebih efisien secara keseluruhannya, dan adakah Prof merasakan ada kemahuan political will untuk actually menjadikan itu reality? But like I said just now, kita tidak seharusnya tinggal semuanya. Citizens have got to take the bull by the horns, as it were, led by people like Professor dan juga Dr. Foo, who are aware of what's out there, are experts in that field. There should be a citizen groups that are set up yang akan mengambil alih peranan yang dimainkan oleh kerajaan, yang mungkin seperti yang saya katakan tadi, mungkin tidak sedar, mungkin tidak peduli dan sebagainya, atau mungkin memikirkan tentang kepentingan diri mereka sendiri. Kita sebagai citizens, kita sebagai experts in the field, kita yang seharus talk about setting up
pressure the governments to set up independent bodies, truly independent bodies. In media, we're talking about media council, for example, self-regulating by the media personnel. Similarly, in the cases of information dissemination and information data protection and sebagainya, I feel we should take we should take the opportunity to essentially ask for, demand for the protection of our data. It's our data after all, and if the old people yang seperti saya tak sedar, maka yang muda macam anda semua yang lebih sedar tentang perkara ini seharusnya menerajui kempen-kempen tersebut, Prof. Suryati, bagaimana dan apa contoh sebenarnya yang kerajaan sekarang boleh menggunakan AI untuk menambah baik urusan harian dan juga penyampaian perkhidmatan? Okey, dari segi urusan harian yang pada saya yang kita nampak untuk mempercepatkan tugasan, untuk mengurangkan kos untuk mengurangkan masa Jadi pada saya banyak sebenarnya yang boleh digunakan teknologi AI ini boleh digunakan dari sudut untuk memudahkan rakyat. Contohnya rumah pintar and then bandar pintar. Semua tu banyak menggunakan teknologi AI dan memudahkan sebenarnya rakyat jelata dari segi macam mana untuk memastikan bahawa bekalan elektrisiti dan juga contohnya air tiba-tiba berlakunya kemudahan tersebut dalam tiba-tiba terkandas dan sebagainya, mungkin teknologi AI ini akan mempercepatkan memudahkan pengguna untuk tahu di mana kenapa berlaku masalah tersebut. Jadi pada saya sebenarnya ini adalah teknologi untuk memudahkan kita mendapatkan dari segi infonya, untuk mempercepatkan tugasannya dan akan memudahkanlah rakyat jelata. Di samping kita selain kita sering bercakap berkenaan dengan sama ada kita perlu khawatir kepada AI, kita juga perlu sedar bahawa kita tidak hanya perlu takut pada satu-satu perubahan itu, tetapi kita perlu cari cara untuk right the way, untuk menggunakan perkembangan teknologi itu untuk menambah baik kualiti kehidupan seharian kita. Dan untuk itu juga ada peluang-peluang ekonomi, bukan sahaja untuk individu tetapi juga untuk kerajaan secara keseluruhan, untuk satu-satu negara. Dr. Poo, kita cakap berkenaan dengan AI sebagai satu industri, bukan lagi sebagai satu perkhidmatan, sebagai satu industri baru. Adakah persekitaran Malaysia kondusif untuk AI berkembang menjadi industri yang menjana lebih banyak pekerjaan berkualiti tinggi? Kerana kita bercakap berkenaan dengan itu banyak kali sebelum ini berkenaan dengan generating higher income jobs in the new industries dan sebagainya. Adakah Malaysia menyediakan persekitaran yang kondusif termasuk dari segi polisinya, dari segi keadaan industrinya, dari segi keberadaan pekerja berkemahiran tinggi dan sebagainya, Dr. Poo? Pada pendapat saya, Malaysia memang kondusif. Sebab dari, I think 10 years ago, we were talking about emphasizing on the data science, because we talk about AI, so the basis about data analytics. So I think 10 years ago, Malaysia, especially with the MDEC, we started with a lot of initiative, or big data initiative. Then we talked about data science initiative. Then we also worked with because I was an academician before in MMU, so we actually see that there's a lot of growth, especially in the data science specialization coming up from universities. So universities are actually starting to offer a lot of data science specialization, AI, machine learning, to actually build up more talents that are required by the country. So I think 4 or 5 years ago, you can see more and more university, public and private institutes are offering these kind of courses to actually come up with a lot of this talent that they actually need by the country. At the same time, we know that Malaysia also have this digital economy blueprint. So in the digital economy blueprint, under this My Digital framework, there's a lot of work that's actually done to work together with the government, the commercial and the people to actually build up more conducive ecosystem, especially to actually elevate the skill set of these knowledge workers in the country, and also build a better ecosystem to actually move Malaysia towards a better
digital economy, especially by the year 2030. So I think talking about conducive environment, we have all the system there available in terms of education, in terms of companies hiring, in terms of this talents development, government with all e-government initiatives. I think we are there. But the more crucial thing is how do we retain talent? That's the more crucial thing that we have, because we are producing a lot of talent, but the talent is not retaining in the country. That's more critical problem that we need to resolve. Yeah, that's one. But have we really got the education? Tu saya mau tujukan kepada Prof Zaharum, sama ada Prof Zaharum setuju ataupun tidak. Saya tahu Prof sebelum ni pernah bercakap bahawa Prof tak setuju dengan peranan universiti untuk menjana hanya sekadar pekerja untuk pasaran. Prof merasakan bahawa itu adalah flawed. Itu bukan peranan universiti yang sebenarnya. Tetapi saya mau tanyakan kepada Prof, adakah institusi pengajian kita, pengajian tinggi kita ini, sama ada awam ataupun swasta, bersedia untuk menghasilkan cukup pekerja yang berkualiti untuk industri-industri baru seperti AI ini dengan polisi dan juga silibus sedia ada? Seperti yang dikatakan oleh Dr. Fu, dan saya setuju, the environment memang ada, tetapi terdapat banyak perbincangan tentang TVET umpamanya, dan ini saya rasa adalah satu area yang sepatutnya ditegaskan, dilihat dengan lebih mendalam dan lebih serius, because I think you're talking about TVET punya potential in that kind of case. I might be totally for the notion of university dengan falsafah yang lain, bukan hanya untuk menghasilkan pekerja, tetapi the idea of TVET I think complements the need for satu tenaga pekerja yang skilled. Of course, there is a need for skilled workers, but where does that come in? Where can it be focused on, and which institutions can essentially specialize on in that area? And I think TVET, it hasn't been. I think unfortunately it hasn't been examined in greater detail. In terms of what it can achieve. Dan saya rasa one has to look back at the whole notion of TVET for this case. But like Dr. Fu, I feel we have the brains, we have the potential, but whether we can keep the talents is another thing altogether. That you move into the financial aspects, into salaries dan sebagainya, saya rasa. Ya, itu adalah satu perbincangan yang lain yang kita perlukan mungkin lagi sejam lagi berkenaan dengan fenomena brain drain itu. Tetapi saya mau tanya satu soalan ni, dan saya akan tanya soalan ni kepada semua untuk mendapatkan pendapat semua. Saya boleh mulakan dengan Prof Zuriati. Kini ada pula usaha untuk membolehkan AI atau robot ini mempunyai perasaan dan juga empati. Inilah satu perkara paling besar yang lacking dalam AI ataupun robot sekarang ini. Malah baru-baru ini ada kejayaan untuk mengajar robot mempunyai deria bau. Jadi lebih banyak lagi deria-deria manusia, termasuk empati dan deria-deria yang intangible yang kita ingin cuba terap kepada AI, kepada robot. Adakah akan tiba satu hari nanti di mana AI atau robot akan menjadi self-aware sehingga berupaya menjadi risiko keselamatan kepada manusia? Ini mungkin sedikit dramatik lah, seperti doomsday movies yang kita sering saksikan daripada dulu. Tapi ini adalah soalan yang legit, kerana kita sudah saksikan pun AI digunakan untuk warfare, peperangan. Jadi adakah ia mungkin akan jadi self-aware sehingga menjadi bahaya kepada manusia? Okey, betul pada saya, kita sebagai manusia, kita yang programkan ya. Dan kena ingat ya, AI kecerdasan buatan, siapakah yang menentukan elemen-elemen tersebut? Of course, the brain of human. Betul Prof, tapi soalannya adakah mungkin ia akan advance sehingga satu tahap di mana ia tidak lagi perlu manusia untuk menyelenggaranya dan malah ia boleh outsmart manusia? Pada mulanya memang ia jadi program oleh manusia, tapi di masa depan Tapi saya nak bagi tahu di sini bahawa kita manusia yang memprogramkan ya Luqman, at the same time kita perlu, once kita hasilkan, kita perlu testing. Dan untuk kita testing perlukan kepintaran yang tinggi. So perlu ada data yang tinggi dan perlu testing dan fenomena, dan kena test dalam keadaan test bed yang sangat mencabar ya untuk menentukan kesahan terhadap hasil yang robot yang dijalankan tersebut. Of course di sini kita sebagai manusia kita nak hasilkan robot yang self-aware, yang ada deria, macam-macam deria lah yang boleh bantu kita. Kalau Prof Zaharum tadi nak bantu untuk drive kereta contohnya ya, why not? Boleh, tetapi kita mesti pastikan betul ke robot tu dihasilkan dalam keadaan yang
seperti mana kita nak. Mesti ada limitationnya. Sebagai penyelidik, memang kita nampak ada limitation, bukan 100%. Dan bila kita mengambil kira bahawa produk yang dihasilkan bukan 100%, itu adalah merupakan estimate, kita ramalkan yang kita nak, dan pada saya tidak mungkin robot tu akan mengatasi, dan dia akan menjadi self aware, dan dia akan, of course, bila kita hasilkan, kita melalui testing yang cukup bagus ya, dalam suasana yang cukup baik untuk menentukan kesahan robot yang kita hasilkan, dan tidak akan self aware yang boleh mendatangkan risiko-risiko lain lah kepada kita sendiri yang memprogramkan robot tersebut. Dr. Poo, adakah Dr. Poo merasakan bahawa robot ini akan terus advance, maju, dan seterusnya akan terus maju sehingga ke satu tahap ia boleh menjadi self-aware dan menjadi risiko pada manusia? Pada pendapat saya sekarang belum lagi. Belum lagi. Belum lagi. Maybe in another 20-30 years time, so it will be. So in artificial intelligence, this is what we call AGI. So AGI means artificial general intelligence. Tapi semua AI sekarang adalah ANI, artificial narrow intelligence. Narrow intelligence means, they only can do certain things. For example, AI can drive car, can only drive car. It cannot do other things. So AI can, for example, ChatGPT, very good in chat, but cannot do other things. So it's still narrow intelligence, but maybe in the future, of course, all the AI companies, they would like to move the direction towards AGI, artificial general intelligence, where it could be same intelligent or better than human beings. So it could be in the future, in the near future, but not now. But I feel, as any other company that's working in AI, there should be a regulation, for example, a kill switch. If the machine is getting to be more self-aware, there should be a kill switch that actually can terminate this program. Just like we're talking about genetic modification of gene. Yeah. So we should have a regulation to say, this certain gene we cannot modify. We cannot play with human gene. You can actually modify other gene, but human gene, there's certain things you cannot touch. So I think as we move to the future, people should aware that AI is progressing very, very fast. Sooner or later, we should have a national committee or whatever to regulate all these AI companies, where they should build in a kill switch if this system is going to be harmful to human beings, or they're going to do something unethical, then there should be a switch that able to stop this kind of. So I think that is something we should think about in the near future. Ya, tapi sekarang ni pun AI sudah digunakan untuk perkara-perkara unethical seperti menulis kertas akademik dan tidak boleh kita halang sepenuhnya. Tapi itu tak apa kerana kita tidak cukup masa. Gene multiplication dan modification itu pun menarik kerana itu juga mewujudkan kontroversi sebelum ini. Mereka kata humans playing God. Jadi ini satu lagi versi humans maybe playing God kerana kita membuat ciptaan kita sendiri yang mungkin boleh melebihi manusia sendiri. Nampaknya seorang setuju, seorang tak setuju. Secara umumnya berkenaan dengan sama ada robot boleh jadi lebih pandai daripada kita sehingga mempersembahkan risiko keselamatan. Jadi tiebreakernya adalah Prof. Zaharom. Prof, pendapat? Bukan tiebreaker saya rasa. Tiebreaker. The idea yang saudara cakap tadi tentang humans playing God, I think that hits the nail on the head, because ia bukannya AI, bukannya all those kind of things, it's humans themselves. Jadi dalam perkara ini saya lebih tertarik kepada keadaan jika kita lihat peperangan di dunia, Perang Dunia Pertama, Perang Dunia Kedua, Vietnam, Afghanistan, Iraq dan sekarang Ukraine, bukannya AI, manusia yang buatnya. Jadi saya lebih tertarik pada keadaan di mana manusia menjadi, kita harapkan satu keadaan di mana manusia menjadi lebih sedar dan peka tentang perkara-perkara seperti ketidakseimbangan, kemiskinan, diskriminasi yang mewujudkan peperangan tersebut yang ada dalam masyarakat dan ingin mengubahkan keadaan. We keep talking about AI, which is fine. Tetapi if we ourselves as manusia tidak memperbaiki diri kita sendiri and we are programming the AI, then the problem comes with us, bukannya AI. So itu saya punya pendapat lah. There is a potential, as both scientists there say, there is a potential of course, but potential for good and potential for bad at the end of the day depends on human beings. Yeah, that's the way I see it. Yeah. Satu soalan terakhir untuk semua juga. Saya mulakan dengan Prof. Zaharom. Alang-alang Prof sudah pun berbicara. Prof, ramalan 5 tahun sekarang apa yang AI boleh lakukan yang ia tidak boleh lakukan sekarang? Oh, saya rasa itu saya tinggalkan kepada hard scientist kita lah. Saya bukan tak buat ramalan seperti ini 5 tahun daripada sekarang. I really cannot envision. So I'm sorry, but I think I leave it to Prof dan Doktor. Yeah. Baik, Prof. Suryati. Ya.
Okay, of course, manusia kita berfikir jauh ke depan dengan teknologi yang ada dalam bidang saya sendiri, quantum computing, kita actually can work out on how to actually correlate ataupun untuk mendapatkan DNA yang lebih kurang sama. Yeah, so that is the technology. But the thing is, we have to be actual lah. We have to be realistic. Bergantung kepada brilliant, skillful of the researchers lah sebenarnya. Dia kena integration of the researchers dengan testing yang sah, ya, dengan pelbagai aspek dan sebagainya untuk membuktikan bahawa akan ada robot yang cukup bagus yang boleh menggantikan manusia. Tetapi pada saya tak akan ada robot yang akan mengganti manusia. Tapi apa yang Prof ramal AI boleh lakukan 5 tahun dari sekarang yang ia tidak boleh lakukan hari ini? Sebenarnya banyaklah sebenarnya Luqman, tetapi yalah kita we have to be realistic lah. Okay, untuk menjadikan Luqman 2 contohnya, ya, dengan robot Luqman 2 contohnya dengan minat yang sama, habit yang sama, akan ada possibility dengan evolve of the quantum computing, ya, yang very fast untuk buat untuk emulate. Sebab kita design, kita kena simulate, kita kena testing. Bila kita test, benda tu boleh berlaku. Jadi dengan ada quantum computer, kita boleh confident enough that kita akan ada Luqman 2 contohnya. Tapi kita kena ingat bahawa that is not perfect. That is going to be limit lah. Okay. Playing God indeed. Dr. Poo, akhir sekali. Ramalan Dr. Poo selaku industry insider. In 5 years' time, I think with the ChatGPT is progressing. In 5 years' time, I feel that so mungkin ChatGPT will be more intelligent and it can be help in more areas. For example, ChatGPT, it can actually help because ChatGPT can be trained in very specific domains for medical care, for different sectors. So maybe in the future, we have all our information. We can actually have a private tutor, a private consultant right at our fingertips. For example, doctor can consult some patient can consult their doctor or through ChatGPT on the phone or on the watch. But I think in the coming future, this technology is going to be trained in more specific domain, and then it can actually answer more reliable, accurate answer. So that's my prediction in 5 years. Fair enough. Baik, terima kasih Dr. Poo Kuan Hong, Ketua Saintis Data BAT dan juga pakar kecerdasan buatan atau AI, Prof. Teknologis Dr. Zuriati Ahmad Zulkarnain, Profesor Rangkaian Komputer dan Keselamatan Maklumat di Fakulti Sains Komputer dan Teknologi Maklumat di Universiti Putra Malaysia dan juga Profesor Zaharum Nain, Pengurusi Pergerakan Tenaga Akademik Malaysia Gerak dan juga Profesor University of Nottingham in Malaysia. Perbualan yang agak menarik dan juga insightful dan sedikit educational juga. Terima kasih kepada anda semua. Terima kasih kepada penonton di luar sana yang menonton dalam 30 minit. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum dan salam.